kepada Allah. Allah masih lagi izinkan kita untuk kita menimba ilmu insya-Allah pada petang ini bersama Ustaz Syahri Abdul Rahman. Jadi sebelum kita teruskan kepada kelas insya-Allah kita buka dulu kelas kita dengan suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. ar wa Alhamdulillah, kita hari ini memasuki empat Zulhijjah dan tak lama lagi insyaAllah kita akan sambut Hari Raya Korban insyaAllah. Jadi sempena dengan Zulhijjah, sempena dengan Hari Raya Korban, jadi pada petang ini sudilah kami menjemput Ustaz Syahari insya-Allah untuk berkongsi ilmu dengan kami semua tentang uh, teladan kisah Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Seperti mana yang kita tahu, uh, kisah Nabi Ibrahim ni ada dalam 17 surah dalam Al-Quran. buku-buku okay? uh, Ustaz Syahari sebelum ni Kompas Ambiak memang sangat membantu kita untuk kita tahu tentang kisah kisah uh, anbiya dalam al-Quran dalam buku ini uh, uh, Dibentangkan di kepada kita 17 surah yang membincangkan tentang kisah hmm. Nabi Ibrahim dan nama Nabi Ibrahim ini juga disebutkan sebanyak 63 kali dalam al-Quran Okay, masya-Allah hmm. jadi pastinya ada sesuatu yang Allah uh, minta kita ataupun Allah suruh kita untuk mengambil pengajaran dan teladan insya-Allah daripada kisah Nabi Ibrahim alaihi salam jadi saya rasa tanpa membuang masa uh, uh, sebelum tu sudilah juga kita kenalkan jugalah ustaz insya-Allah ustaz jurulatih utama Tadabbur Center alhamdulillah dan ustaz alhamdulillah. banyak bimbing kami alhamdulillah dream team Tadabbur Center ni alhamdulillah. alhamdulillah dan juga ustaz merupakan pengarah urusan paradigma ibrah sendirian berhad dari sudut pendidikan, uh, Ustaz uh, adalah sarjana muda bahasa dan sastera Arab di UIA dan dan pengajian ustaz di peringkat master iaitu sarjana al-Quran dan as-Sunnah di Universiti Kebangsaan Malaysia. Kita doakan insya-Allah moga Allah lorongkan jalan insya-Allah untuk ustaz sambung PhD nanti insya-Allah. Allahumma amin ya Allah amin ya Rabbi. Jadi tanpa membuang masa saya jemput ustaz untuk perkongsian tentang teladan kisah Nabi Ibrahim dalam al-Quran. Falyatafaddal mashkura. Jazakillahu khairan kathira ustazah Hani Amirah. Amira. Selaku pengurusi majlis. Uh, dan founder kepada Mutiara Tadabur. Semoga Allah kurniakan kesihatan yang sebaiknya pada Ustazah. Yeah. Syafaqillahu. Syifa'an ajila insyaAllah. Terima Ameen. kasih kepada seluruh para penonton di Mutiara Tadabur. Ustazah benarkan saya share skrin. Saya nak kongsikan ayat yang akan menjadi perhatian. Kepada petang Ameen. ini. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim Hari ini saya akan berkongsi uh, dalam masa yang terbatas satu daripada uh, rantaian babak perjuangan Nabi Ibrahim alaihi salam yang diceritakan dengan panjang lebar di pelbagai surah di dalam al-Quran. Saya berhasrat untuk memilih uh, babak yang bakal kita diberitahu pada 10 Zulhijjah nanti dalam khutbah Aidul Adha saya percaya khutbah akan bertajuk kisah pengorbanan nabi Ibrahim dan nabi Ismail alaihi wasallam dan ayat yang bakal dikumandangkan oleh khatib khatib adalah ayat daripada ayat 100 hinggalah kepada ayat ke 110 daripada surah as-Saffat jadi uh, mari sama-sama saya uh, berusaha dengan izin Allah untuk membantu kita mendapat mutiara-mutiara tadabbur daripada ayat-ayat Allah yang berbicara tentang kisah uh, Nabi Ibrahim dan anakanda Nabi Ismail alaihi wasallam. Tuan-tuan puan-puan sekalian, sebagai mukadimah terlebih dahulu saya nak hadirkan rasa syukur sebab uh, kita dipelihara Allah. Ya. Dalam sebuah organisasi yang mengangkat perjuangan untuk memartabatkan Al-Quran Saya di Tadabur Center Ustaz Zanid Fatma di Mutiara Tadabur Kita syukur pada Allah kerana Allah posisikan kita Di tempat yang masyarakat sangat menagih Masyarakat sangat tercari-cari ilmu yang boleh memberikan kebahagiaan, ya, ilmu tentang memahami kalam uh, Tuhan. Sebab Tuhan yang buat kebahagiaan ni. Jadi orang memang tercari-cari Al-Quran dan siapa yang boleh menghuraikan. Dan uh, sebenarnya kita kena rasa syukur banyak-banyak pada Allah. Sebab kita duduk dalam organisasi ini, kekadangnya uh, kita rasa kita yang memilih kita rasa kita yang memilih untuk duduk dalam organisasi ini dalam syarikat dalam company kita memikirkan apa program-program yang boleh ditawarkan pada masyarakat tetapi saya mengingatkan diri saya saya kena uh, selalu ingatkan diri saya supaya uh, di sebalik kamu rasa orang perlu kepada organisasi kamu kamu sendiri mesti jadikan kewujudan kamu dalam organisasi ini sebagai cara Allah pelihara kamu dan al-Quran yang diturunkan Allah kepada kamu. Ini cara Allah jaga saya. Saya percaya ini cara Allah jaga saya agar saya tidak ber, tidak berpisah daripada al-Quran pada setiap hari. Jadi saya harap itulah jiwa yang sama ada kepada semua saudara-saudari. Kita percaya pertemuan ini bukan kebetulan. Ya, pertemuan ini adalah cara untuk Allah Taala kembalikan kita uh, berhubung dengan Al-Quran yang mudah-mudahan dengan cara yang Allah suka. Cara yang berlaku dalam sejam lebih ini adalah cara yang Allah suka. Ya, kita kekadang uh, rasa bangga sebab kita dapat banyak baca Al-Quran. Ya, kekadang kita rasa seronok sebab kita dikelilingi oleh orang-orang yang Uh, turut sama ada satu fikrah dengan kita. Dia ya, nak nak sebarkan al-Quran kepada seramai mungkin. Tetapi jangan sampai saya ataupun kita terlupa bahwasanya kamu tu sendiri, aku ni sendiri sebenarnya kena tanya dengan duduk dalam organisasi ni aku banyak ketidak baca Quran tu sendiri. Atau aku hanya banyak bercakap pada orang, aku hanya banyak mempromosikan program pada orang tapi aku sendiri ni tidak menjadi. Aku sendiri ni tidak benar-benar uh, rapat dan uh, berhubung dengan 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 hubungan yang sebaik-baik perhubungan dengan al-Quran kalam Allah taala sendiri ini mukadimah untuk saya uh, rasa syukur pada Allah atas pertemuan ini ustazah ni fatma jemput untuk saya menyampaikan kisah nabi ibrahim sebenarnya ini bukan sekadar jemputan tetapi ini satu peringatan daripada tuhan untuk aku tanya aku ni ada tak sifat nabi ibrahim sifat nabi ibrahim sifat Nabi Ismail dalam hidup. Ini yang dinamakan tadabbur. Kita hidupkan kisah-kisah Quran tu dalam kehidupan kita. Ia bukan hanya kisah sejarah. Jadi kita lihat ya, kita nak mulakan kita punya uh, pengembaraan kita, saya nak kita uh, mulakan daripada ayat uh, 99. Jadi Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, wa qala inni zaahibun ila rabbi sayahdini dan nabi ibrahim pula berkata aku hendak meninggalkan kalian pergi kepada tuhanku dia pasti akan memimpinku ke jalan yang benar saudara-saudari tafsiran ayat ini adalah nabi ibrahim diperintahkan allah untuk berhijrah ke palestine ini tafsir ayat ini nabi ibrahim ila rabbi nabi ibrahim telah berkata kerana Tuhanku ini dahibun saya akan berhijrah sebab baginda sebagaimana para rasul tidak dibenarkan untuk pergi ke mana-mana lokasi atas nama dakwah meninggalkan kaum yang telah ditaklifkan melainkan dengan izin Allah jadi ayat ini tafsirannya adalah Allah telah memberikan perintah kepada Nabi Ibrahim alaihi salam untuk meninggalkan tanah air beliau sendiri berhijrah pergi ke negeri yang Allah akan berikan petunjuk. Allah akan beritahu ke mana patut kamu pergi. Dan ia adalah al-ardu al-muqaddasah. Ya, ataupun al-baytu al-muqaddas. Iaitulah tanah suci Palestin. Baik. Itu dari sudut tafsir. Tetapi tadabbur adalah proses kita mencari mutiara yang tersembunyi. Kita tak nampak di depan mata kita. Melainkan kita berfikir dengan panjang. Kita berfikir agaknya Allah nak beritahu apa pada saya, Syahri Abdul Rahman. Ya Allah, apa agaknya kau nak beritahu saya. Jadi tadabur ni, dia tidak boleh berlaku kalau kita gopoh gapah. Kalau kita tidak tertil dalam membaca Al-Quran. Kekadang tadabur ni akan berlaku bila kita ulang baca. Wa inni dahibun ila rabbi sayahdini. Lalu kita bertanya soalan, Ya Allah, apa agaknya Tuhan nak beritahu aku. Saya bila baca ayat ini, saya merasakan Allah nak didik saya dalam apa jua keputusan kita buat dalam hidup, mesti buat keputusan yang selari dengan keredaan Allah. Walaupun ia adalah satu keputusan yang sulit dan susah. Ya, Ini mutiara nombor satu. Kita nak belajar pada petang ni. Kita kena tanya diri kita, keputusan-keputusan besar kita buat untuk keluarga, ada tak keputusan itu ada dalil, ada justifikasi daripada Al-Quran dan As-Sunnah? Al Contoh, untuk keluarga, keputusan penting tahun 2022 hujung tahun ni barangkali nak bermusafir ke sebuah negara. Uh, dah lama sangat tidak bermusafir semenjak pandemik dua tahun ni jadi rasanya kena bercuti lah. Ya, kita bincang dengan suami, kita bincang dengan isteri, kita bincang dengan anak-anak, kita nak ke negara mana kan? Tetapi kita kena jawab soalan yang paling utama. Ada ketidak Allah suruh kita berjalan pergi ke luar negara. Ada tak keputusan itu berpandukan wahyu. Ada tak perbuatan nak bermusafir ini kerana Allah. Ha, jadi kita jangan hanya buat keputusan untuk bercuti di luar negara seminggu dua hanya kerana kemahuan uh, hawa nafsu kita hanya sekadar nak bercuti-cuti tetapi pastikan ia keputusan yang selari dengan ila rabbi kerana tuhanku itu contoh peringkat perbincangan keluarga let's say kita nak buat keputusan untuk syarikat ya kita nak tambah staf barangkali kita nak tukar kita nak pindah lokasi barangkali kita kena pastikan keputusan-keputusan yang dibuat itu ada istikharah. Adanya istikharah. Iaitulah proses kita memohon daripada Allah agar restui keputusan saya. Tuhan, saya ada dua pilihan. Stay dekat Malaysia hujung tahun ni ke ataupun bermusafir ke luar negara stay syarikat ini di sini atau pindahkan ke tempat lain yang mungkin lebih ramai orang datang kita nak buat keputusan A ataupun keputusan B lalu istikharah sebab dengan cara istikharah Allah akan memandu perjalanan kita ke destinasi yang Allah suka Allah restui dan Allah akan bagi rezeki memang susah keputusan Nabi Ibrahim tetapi kerana Allah restu maka ia jadi mudah bagi Nabi Ibrahim sebab Allah restu, Allah reda. Ingat ya, kekadang keputusan istikharah ini tidak selamanya mudah-mudah sahaja. Segelintir orang berpandangan, tanda Allah jawab istikharah kita adalah pilihan kita tu dipermudahkan sahaja urusannya. Tak ada cabaran sangat, tak perlu beratur panjang, tak ada cabaran. Rasanya itu konsep yang salah kemudahan ni bukan dinilai pada zahir kemudahan ni dinilai pada batin hati perasaan kita maksudnya keputusan kita buat kerana Allah kekadang mengundang cabaran kita nak pilih A ke kita nak pilih B kita pun yakin B yang terbaik menurut neraca agama ya kita pun buat keputusan B tetapi ternyata keputusan itu ya Allah banyaknya cabaran banyaknya dugaan tak sangka kawan-kawan tak senang dengan keputusan saya memilih B kalau pilih A, rasanya kawan-kawan tidak boykot. Tetapi kerana saya buat keputusan B, ramai pula kawan-kawan boykot. Tetapi kerana anda istikharah, kerana anda percaya keputusan B yang terbaik di sisi Allah, Allah beri kemudahan kepada batin. Allah beri kelapangan dada. Alam nasyrah laka sadarak. Sehingga benda susah jadi mudah. Inna ma'al usri yusra. Bagi orang lain, dia akan nampak anda susahnya cabaran hidup dia. Tetapi bagi anda sendiri, aku tak rasa susah mana pun. Aku rasa kuat. Aku tak tahu kekuatan tu datang daripada mana. Pastinya daripada Tuhan. Tuan-tuan, perhatikan Nabi Ibrahim AS. Baginda ni masih remaja. Sami'ana fatan. Remaja. Dan ayat ini menunjukkan baginda sendirian. Remaja, tuan-tuan yang ada pergantungan kepada ibu bapa. Yang sepatutnya masih menetap di rumah ibu bapa. Sekarang baginda kena tinggalkan ibu bapa, kena tinggalkan rumah kediaman sebatang kara pergi ke negara orang. Adakah ini satu keputusan yang mudah bagi seorang yang bernama remaja? Dan adakah satu keputusan mudah untuk melakukannya sendirian? Ini. Ini maknanya saya seorang diri. Ya kita faham. <coughs> Dalam surah Al-Ankabut, Nabi Ibrahim ditemani oleh Nabi Lut. Dalam hadis yang sahih, Nabi Ibrahim ditemani oleh Sarah. Di mana baginda bernikah dengan Sarah dan memperolehi zuriat di kemudian hari. Jadi kita tahu Ibrahim AS tidak pun sendirian dalam misi hijrah ayat 99 ini ke Palestin. Tetapi uslub ayat menunjukkan baginda sendirian. Nak menggambarkan ini bukan keputusan yang mudah tetapi kerana Allah saya akan lakukan dan lihat. Apa hadiah Allah beri bila anda buat keputusan besar kerana Allah dan Rasulnya. Jadi ini nombor satu kita belajar mutiara tadabur nombor satu iaitulah kepentingan istikharah dan istikharah itu bukan tujuannya agar mudah-mudahkan urusan saya wahai Allah biar kapek merah tak ada cabaran. Tak betul macam tu yang kita minta agar Allah mudahkan Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla yang kita minta Allah taala mudahkan adalah dari sudut batin dari sudut cara kita memandang cabaran-cabaran yang akan berlaku once kita buat keputusan tertentu Allah beri saya kekuatan untuk meyakini kesulitan ini akan berkesudahan dengan kesenangan jadi itu itu nombor satu untuk ayat 109 uh, Ustazah Nik Fatimah. Kemudian kita bergerak pada ayat 100. <t> Rabbi <worries> habli minas salihin. Wahai Tuhan kami, kurniakanlah. Wahai Tuhanku, kurniakanlah kepadaku anak yang terhitung daripada orang-orang yang salih. Maka tafsiran ayat ini adalah Nabi Ibrahim telah berdoa di Palestin. Nabi Ibrahim telah berdoa agar Allah kurniakan anak yang saleh di Palestin. Itu tafsir. Tapi tadabur bagaimana? Apa agaknya ayat ini berpesan kepada saya? Jadi bila kita bertafakur tentang ayat ini, kita cuba cetuskan soalan. Sebab nak tadabur ni dia perlu kepada kita ini ada minda asaili As laqad kana fi yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Kita kena pandai tanya soalan. Ya wa yasalunaka kita kena pandai tanya soalan. Sebab dengan persoalan dia membangkitkan kemahuan kita untuk cari jawapan yang tersirat bukan yang tersurat. Jadi soalan yang boleh kita bentuk adalah kenapa agaknya di fasa perjuangan baru di Palestine baginda mahukan anak. Mengapa agaknya di tempat yang baru di Palestine Ibrahim mengangkat tangan memohon pada Allah kurniakan saya anak. Sebabnya adalah baginda semakin berusia. Walaupun anda boleh baca ayat 99 hingga ayat 100 dengan hanya tidak sampai 10 saat. وَقَالَ إِنِّي ذَاهِبٌ إِلَىٰ رَبِّ سَيَهْدِينِ رَبِّ هَبْلِي مِنَ الصَّالِحِينَ Kita rasa kita boleh baca kurang 10 saat. Tetapi dari sudut kronologi sejarah, dari sudut kajian kepada Israelian, ayat 69 dengan ayat 100 jaraknya berpuluh tahun tuan-tuan. Bahkan segelintir para ulama menyatakan doa ayat 100 menunjukkan umur Nabi Ibrahim sudah cecah 100. Berkahwin dengan Sarah begitu lama tetapi tidak dikurniakan anak. Tetapi baginda tidak putus-putus berdoa dan optimis dengan doa agar Allah kurniakan anak. Jadi 99 masih lagi remaja ayat 100 sudah berusia. Tetapi baginda tidak putus-putus memohon agar Allah kurniakan aku anak. Kurniakan aku anak. Ya Allah, sudilah kurniakan seorang pun tak apa. Asalkan salih. Tuan-tuan, semakin kita meningkat usia. Ya, saya pun nak masuk umur 40. Ustazah Fatma dah berapa dah umur Ustazah? <laughs> Baru masuk 30 siri Ustaz. Oh, Allah muda lagi Ustazah. Jadi, hmm. kita ni Makin berusia, kita makin beremosi tau. Apatah lagi sudah mencecah warga emas. Kita mudah terasa hati. Macam zaman kanak-kanak kan? Sikit je halnya tapi sampai bergaduh-gaduh menangis-nangis anak aku tu sebab berebut barang. Kita mudah sensitif. Lalu Ibrahim alaihissalam memohon agar Allah kurniakan anak. Kita akan nampak anak ini penting untuk meneruskan perjuangan. Itu sudut pandang yang kita akan perolehi daripada ayat 100. Penting ada pelapis perjuangan. Tetapi tuan-tuan, satu lagi sudut pandang adalah penting untuk anda ada tempat meluahkan isi hati apabila anda menghadapi cabaran-cabaran tertentu dalam perjuangan. Ya? kekadang bila kita dapat luahkan isi hati kita kepada anak kita tekanan perasaan itu akan berkurangan sebab kita ada tempat untuk meluahkan isi hati ia ya, benar kita boleh luah pada sarah radhiyallahu anha tetapi mana yang lebih mendamaikan jiwa pasti lebih mendamaikan jiwa anda dapat luah kepada orang yang akan teruskan perjuangan anda di masa akan datang dan dia sedang belajar mutiara pengalaman anda sendiri. Contoh, ya ini contoh saja, saya nak pergi tempat ceramah, saya bawa anak saya uh, tolong drive. Ayah tak larat hari ni, ayah pun dah tua, umur dah 60 ni tapi nak kena ceramah. So anak kita yang bernama Al-Fatih tu pun drive, umur 20 katakan. Habis-habis ceramah 2 jam, si anak tunggu dalam kereta sebab dia driver saja, dia tolong ayah dia. Fatih, ayah sedih sangat hari ni. Orang baling botol air mineral hari ni pada ceramah ayah. Orang boykot ceramah ayah. Sedih sangat nak. Ayah harap kamu tabahlah satu hari nanti bila ayah tak ada dan kau teruskan kerja-kerja pegang mikrofon ni. Jadi anak tu, dia mendengar, dia expose pada pengalaman ayah. Dan si ayah, dia dapat mengurangkan tekanan mental. Dia dapat mengurangkan sakit di dalam dada kerana dapat meluahkan kepada orang baru kader anak murid dan anak sendiri. Sebab Nabi Ibrahim ini manusia, dia bukan malaikat, dia ada perasaan tertekan. Dia ada perasaan tertekan. Jadi dia perlu a shoulder to cry. Dia perlu bahu untuk menangis. Jadi sifat manusiawi ini tergambar Apabila Ibrahim memohon pada Allah, sudilah kurniakan saya anak supaya ya saya dapat meluahkan isi hati dan perasaan saya. Ya, betul. Tanda beriman, kau luah pada Tuhan. Tanda kau benar-benar beriman, tekanan-tekanan yang kau hadapi itu, kau luah kepada Allah. Itu baru tanda kuat iman. Tetapi tak semua orang sekuat para ambiak. Ada insan-insan yang dia boleh kurangkan tekanan, perasaan sedih dalam perjuangan bila dia dapat luah kepada sesama orang-orang tersayang. Sebab tu Rasulullah dihadirkan Khadijah binti Khuwailid di fasa-fasa awal perjuangan. Kenapa penting Khadijah di fasa awal perjuangan Nabi sebab fasa awal inilah fasa paling kuat tekanan. So Nabi perlukan insan untuk meluahkan isi hati, perasaan, tempat untuk bersandar. Dan bayangkan pula yang mendengar itu adalah anak kita sendiri. So, berlaku dua dalam satu. Anak dapat pendedahan. Anak akan belajar secara langsung daripada pengalaman ayah. Dan kita pula dapat reduce tekanan. Jadi di sini kita belajar ya pentingnya untuk kita Uh, mempersiapkan perjuangan kita di tempat baru di Palestin ayat seratus ni di Palestin kita kena buat persiapan backup yang kuat andai apa-apa masalah berlaku di tengah jalan Ibrahim alaihissalam dah ada pengalaman di Iraq di satu tempat yang bernama Ur dia seorang diri ayah dia sendiri pun benci kat dia dia begitu kuat pada waktu ini Allah bersama dengan Ibrahim walaupun Ibrahim alaihissalam sendirian tuan-tuan ayahnya sendiri bukan hanya Namrud dan rejim dan rakyat yang tidak beriman tetapi ayahnya sendiri menghalau dia keluar. Memang baginda kuat tetapi baginda percaya baginda tidak selamanya kuat. Maka hadirkanlah dalam hidup saya seorang insan yang boleh saya didik, yang boleh saya terbiah dan boleh saya luahkan isi hati saya. Supaya saya dapat teruskan perjuangan dengan tabah. Sebab saya dah lepas Beberapa tekanan dalam diri ini kepada orang yang saya sayang. Ada telinga yang mendengar dalam rumah saya sendiri. Jadi ini nombor dua kita belajar stress management. Kita mengadu pada Tuhan dan mengadu pada anak. Yang ketiga, tuan-tuan kita bergerak pada ayat 101. Fabbasharnahu biwulamin halim. Lalu kami berikan kepada Ibrahim berita yang menggembirakan bahawa dia akan beroleh seorang anak yang penyabar. Halim bukan hanya penyabar. Kalau sabar bi gulamin sabur ataupun bi gulamin sabir. Halim ini dia lebih daripada sabar. Halim adalah suatu kualiti yang menunjukkan dia bukan sekadar sabar dia boleh menyebabkan orang lain bersabar. Inilah dia kualiti halim. Dia sendiri, bila ada dalam satu kumpulan, kewujudan dia itu sendiri mengingatkan kumpulan itu agar bersabar. Lihat sahaja kepada wajahnya, kepada karakternya, dia tak payah bicara pun. Dia tak payah buka mulut, buka mulut pun. Orang lain melihat dia sahaja, orang sudah bersabar. Ya, masuk kesesakan lalu lintas, traffic jam, barangkali anak-anak kita marah. Tetapi kekadang berlaku situasi anak-anak kita tahu untuk bersabar. Sebab apa? Ayahnya sudah menampilkan model orang yang tidak cepat marah bila termasuk terserempak dengan traffic jam. Jadi anak ni jadi jaga mulut daripada bercakap benda yang yang boleh menyebabkan Uh, nampak tidak sabar sebab wujudnya insan-insan yang bersifat halim. Itu contoh saja eh. Jadi halim ini satu kualiti yang lebih daripada sekadar sabar. Dia bukan sekadar dia, dia menyebabkan orang lain pun bersabar dan untuk lebih jelas makna halim, anda perlu lihat ayat 102 insya-Allah. Itulah tafsiran kepada kualiti halim yang Allah umumkan kepada Ibrahim. Nah Mari kita lihat ayat 102 yang agak panjang lebar tetapi inilah ayat yang memang biasa dikumandangkan pada 10 Zulhijjah di khutbah Aidul Adha. Ya, kita nak cuba tengok uh, mutiara tadabbur yang ketiga. Falamma balagha ma'hu saya Maka ketika anak itu sampai ke peringkat umur yang membolehkan dia berusaha bersama-sama dengannya Ibrahim. Ya, Ismail telah sampai ke satu peringkat umur dapat berusaha bekerja bersama-sama dengan ayahnya Ibrahim. Qala ya bunayya inni ara manami anni adbahuk. Ibrahim pun berkata wahai anak anda kesayanganku sesungguhnya aku melihat dalam mimpi bahawa aku akan menyembelih kamu. Fanzur madza tara. Maka fikirkanlah apa pendapatmu Qala ya abati fa'al ma tu'mar. Anaknya menjawab, wahai ayah kesayanganku. Jalankanlah apa yang diperintahkan kepadamu. Satajiduni, satajiduni insya'allahu minas sabirin. Insya'Allah ayah akan mendapati saya dari kalangan orang-orang yang sabar. Baik. Mari kita zoom. Mari kita fokus kepada frasa yang pertama dalam ayat panjang ini iaitulah falamma balagha ma'ahu as-sa'ya. Dartasalah Abdul Fattah Al-Khalidi rahmatullah alaih dalam uh, Qasasul Anbiya menyatakan empat kalimah ini tidaklah bermaksud Ismail bekerja bersama-sama dengan Ibrahim alaihi salam itu bukan maksud ayat ini. Seringkali kita memahami falamma balagha ma'ahu as-sa'ya iaitu lah Ismail telah sampai satu peringkat usia dia dapat bekerja bersama dengan ayahnya membantu ayahnya. Tetapi Syekh Salah menyebut wala'alla. Mudah-mudahan kefahaman yang benar kepada empat kalimah ini adalah ada satu masa. Ada satu masa Ibrahim alaihi salam mengajak anaknya untuk melakukan sesuatu sa'ya untuk berjalan menuju ke satu destinasi ada satu insiden ada satu situasi kenapa begitu kata Syekh Salah sebab Ismail alaihi salam tidak berkesempatan untuk hidup lama bersama dengan ayahnya semua sedia maklum Ismail dan bondanya Hajar radhiyallahu anhuma telah ditinggalkan di padang pasir kering kontang wa ghaira di zarah tidak ada tumbuh-tumbuhan 13 tahun lepas dikatakan oleh Israiliyat umur Nabi Ismail pada ayat 102 ini adalah 13 tahun So 13 tahun Nabi Ismail tidak dapat bertemu dengan ayah dia tersayang. Sebab apa? Sebab Allah perintahkan Ibrahim alaihi salam selepas meletakkan anak yang masih menyusu dan isteri yang tersayang Hajar radhiyallahu anhuma di Makkah Baitullah Baginda mesti bergegas balik ke Palestin, jangan toleh ke belakang, jangan bersimpati, jangan ada sebarang perasaan kasihan, hanya bertawakal pada Allah. So Ibrahim terpaksa pulang ke Palestin alaihi salam kerana perintah Allah. So 13 tahun Ismail tidak dapat bersama mengecapi kasih sayang seorang ayah. Ia mirip kepada situasi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kehilangan ayah sedangkan baginda masih dalam kandungan bondanya Aminah. Jadi ini adalah ayat yang menunjukkan Ibrahim AS telah datang ke Baitullah sekali lagi kerana Allah berikan wahyu. Ibrahim, tolong pergi ke Makkah sekarang. Engkau sekarang berada di Palestin. Aku tahu engkau rindu anak kamu. Aku tahu rindu kamu kepada isteri kamu dan anak kamu itu membuat-buat. Dengan ini aku perintahkan kamu tinggalkan Sarah seketika di Palestin, pergi ke Baitullah Al-Haram di Makkah. Kamu tengok apa berlaku kepada anak bini kamu yang kamu sudah tinggalkan 13 tahun lepas. Sampai saja di Baitullah ya Allah terkejut melihat kehidupan melihat kehidupan di tanah yang dahulunya kering kontang, doa aku telah mustajab. Terima kasih Allah. Di mana doa Nabi Ibrahim agar Allah jadikan Makkah ini tempat yang subur, tempat yang aman dan orang datang berbusu-pusu, berbondong-bondong ke sini. Semuanya kerana doa Nabi Ibrahim agar Allah kurniakan rezeki di tempat anak bininya ditinggalkan dan di situlah air zam-zam dan di situlah adanya kehidupan. Nah, sekarang bayangkan si ayah yang sedang teruja dapat peluk cium isteri dan anak tersayangnya Allah. Ayah tak sangka tengok Ma'il dah besar panjang. Ha, mungkin panggilannya Ma'il. wallahu alam lah Yang penting panggilannya adalah Nabi Ismail. Sebelum kenabian. Baginda terharu kerana melihat Allah pelihara anak ini sampai sudah besar panjang. Bayangkan 13 tahun tak dapat balik kampung Sazah Fatimah kan. Tiba-tiba ya kita ni tinggalkan uh, anak 40 hari pergi haji. Itu pun sudah tidak dapat nak menahan rindu. Bayangkan anak 13 tahun ditinggalkan. Mana tak excited tiba-tiba. Di sebalik rindu itu sedang diungkapkan perbualan penuh rasa cinta sedang berlaku Allah perintahkan Ibrahim alaihi salam dengan perintah yang menggemparkan 13 tahun lepas pengumumannya sudah mengejutkan sebab Nabi Ibrahim tidak diberitahu yang baginda akan tinggalkan anak bini di padang pasir Baginda bertolak daripada Palestin dengan unta di atas unta itu adalah Hajar dan Ismail yang masih menyusu. Allah tak beritahu daripada awal perjalanan. Sebaik saja sampai di padang pasir baru Allah beritahu tinggalkan anak bini mu di sini and then kamu kena balik. Memang mengejutkan pengumuman tersebut. Memang tiba-tiba Allah uji. Dan begitu juga di sini. Disangkakan Allah nak beri peluang kepada saya mengubat rindu. Jumpa anak tersayang jejak kasih 13 tahun. Tetapi rupa-rupanya Allah mahu Ibrahim bertemu dengan Ismail untuk satu pengumuman. Iaitulah kamu akan korbankan anak kamu. Ya Allah, ini adalah satu ujian yang amat berat dalam hidup Nabi Ibrahim AS dan barangkali ujian yang paling berat kepada Nabi Ibrahim. Ujian yang paling berat yang tiada manusia pernah diuji seperti ini. Inilah ujian yang akan menempatkan Nabi Ibrahim di makam yang tertinggi dalam peristiwa Mi'raj. Sebab baginda berada di tempat yang paling tinggi. ya Paling dekat dengan Allah SWT. Rasulullah bertemu dengan Khalilur Rahman di langit yang ketujuh. Semua sudah maklum. Okey. Sekarang fokus kita adalah falamma balagha ma'hu ma as-sa'ya. Maksudnya apa? Ibrahim alaihi salam dia cari lokasi yang terbaik baginda mencari masa yang terbaik dan baginda memulakan dengan perkataan yang terbaik untuk mengumumkan perintah korban. Kalau saya boleh tanyalah ayah-ayah yang menonton pada petang ni, Did you learn something from this situation? Ada tak kita belajar sesuatu daripada falamma balagha ma'ahu as-sa'ya? Ibrahim alaihi AS, salam dia nak buat pengumuman penting yang bakal menyayat hatinya dan anaknya. Yang bakal mendukacitakan sebagai seorang manusia, sebagai seorang ayah yang cintakan satu-satunya anak sebagai seorang anak yang ada masa depan. Ini adalah pengumuman yang bakal menduka ceritakan. Tetapi si ayah, dia cari destinasi yang terbaik. Lokasi yang terbaik. Dia cari masa yang terbaik. Seolah-olah, ya, nak, jom kita pergi kat satu bukit tu. Ya. Jom kita jalan-jalan sekejap. Ayah ada benda nak bagi tahu. Ayah boleh je bagi tahu kat rumah. Sebab ini kan perintah Allah. Beritahu saja dengan segera. Tetapi tuan-tuan, Fikirlah betul-betul psikologi anak. Kita ni kadang mementingkan kebenaran. Betul dah. Tetapi cara kebenaran itu diungkapkan, kita tak fikir pun. Kita hanya mementingkan ya benda tu sahih tetapi bagaimana kesayahan itu disampaikan. Beri impak ataupun tidak. Boleh meningkatkan iman ataupun tidak, kita tak fikir. Jadi Ibrahim mengajak kita nombor tiga, mutiara tadabur yang ketiga adalah berhikmah dalam mendidik anak. Ya memang situasi ayat 102 Ayah nak umumkan perintah korban Daripada Allah tetapi kenapa nak kena sebut falamma balagha ma'hu as-sa'ya dengan pandangan daripada Syekh Salah tadi? Iaitulah baginda mencari satu masa lalu mereka keluar bersama-sama seolah-olah ayah mengajak anak untuk satu urusan macam potong kayu api barangkali ataupun uh, nak bina pondok tertentu di atas satu bukit. Maknanya nak manfaatkan kualiti masa ayah dengan anak ni sebab sebab kejap lagi nak balik Palestin balik dah. So mari kita buat sesuatu kerja amal ke yang boleh kita ingat sampai bila-bila. Ya, ayah kena balik semula ke Palestin, ya. Tetapi rupa-rupanya ia adalah common sense. Ha ni perkataan saya boleh sebutkan. Common sense seorang ayah. Untuk bagi contoh lebih praktikal uh, mungkin adalah kita nak tegur anak tu anak tu ada sesuatu yang kita nak tegur barangkali cikgu ada beritahu sesuatu tentang dia di sekolah. So kita pun ambil anak kita kat sekolah sebab dalam uh, WhatsApp kita dapat tahu ada benda yang kurang menyenangkan berlaku tentang dia di sekolah. Kita pun ambil dia dekat sekolah petang-petang. Dia penat, dia letih. Takkanlah masa dia penat, dia letih dia masuk saja kereta. Uh, ayah minta maaf lah. Ayah dapat tahu kau buat benda tak elok kat sekolah. Eh boleh tak tangguh dulu? Dia tu penat. Tak boleh ke hargai dulu dia penat hari ni pergi sekolah. Tak boleh ke hargai dulu dia belajar elok-elok hari ni. Soal dia ada kelemahan tertentu yang dibangkit oleh guru. Ya memang kena tegur, tegurlah tapi pilih masa yang sesuai, pilih lokasi yang sesuai, pilih perkataan yang sesuai. Ini hikmah dalam parenting. Saya ulang balik, eh. pilih lokasi yang sesuai, pilih masa yang sesuai, pilih uh, perkataan yang sesuai. Sebab kita tak nak didik anak ni ikut suka kita je. Iaitulah asalkan sampai, walaupun sentap. Eh tak boleh. Kita kena faham anak kita tu manusia. Dia ada tubuh yang boleh menyebabkan dia letih. Dia ada perasaan yang mesti kita faham psikologi. Sebab itulah orang mudah tidur, ya, masuk khutbah sebab apa? Sebab penyampaian tu mementingkan apa? Ya, sekadar apa yang nak disampaikan. Bila dah sampaikan, selesailah tugas kita khatib. Padahal kita kena fikir macam mana nak menyebabkan orang tak tidur ni. So ada benda kita kena repair bukan pada teks. Teks tu dah betul. Cuma kita yang menyampaikan ni kena ada skill tertentu. Kena faham common sense orang waktu petang Zohor ni. So suara kena semangat sikit. Barangkali ada benda kena ulang banyak kali. Barangkali kena ada panggilan hormat sedikit. Barangkali kena tukar daripada mereka-mereka kepada kita. Kita baru dia terasa sedikit. It is all about psychology, human sciences. So ayah ini, itu nombor tiga. Nombor empat, saya terlupa nak sebut di awal tadi. Saya tak nak miss benda ni. Bila dia terlintas ni, saya rasa rugi. Yang keempat mutiara tadaburnya, Ustazah Fatma yang saya hormati. Allah nak ajar kita, apa hikmah Nabi Ismail berpisah lama dengan ayahnya Ibrahim AS. Tapi jawapan dia menakjubkan. Bila ayah kata nak bagi pandangan. Ayah nampak kamu dalam mimpi ayah berkali-kali. Ayah semelih kamu nak. Anak boleh respon, Ya Allah, Ayah, ini perintah Allah, Ayah kena buat cepat. Ayah jangan beri masa pada saya. Kita tak ada masa. Ayah ni perintah Allah. Jangan buat saya fikir tentang masa depan. Ayah beri masa. Bermaksud ayah beri peluang saya fikir masa depan. Syaitan akan datang. Syaitan akan datang. Lebih baik ayah segerakan if'al. If'al dia ada beza dengan i'mal. I'mal buat dengan uh, kesedaran. If'al maksudnya jangan fikir panjang. Just do it as soon as possible. Kita kena lontar jamrah pada setan dengan cara bergegas. Labbaik Allahumma labbaik. Bila ayah beri masa pada saya, dia boleh beri bahaya. Syaitan akan datang antara kita berdua dan akan membisikkan, Ismail, kau ada masa depan. Apa yang ayah kau nak buat sebenarnya ni? Jadi jangan beri masa ayah. Ayah akan mendapati saya daripada orang yang sabar. Kita terkejut dengan jawapan anak. Dan kita bertanya satu soalan. Dia boleh jawab macam ni. Anak yang benar-benar taat pada perintah Allah dan rasulnya sebab Ibrahim juga rasul. Dia dia belajar daripada siapa? Sesetengah orang dia berbangga bila dia dalam rumah ada tok guru dia. Dia tak pernah berpisah daripada tok guru ni. Setengah manusia dia bangga sebab dia anak-anak Yaqub alaihi salam. Sebab Nabi Yaqub ni rasul. Kita ni 10 orang anak-anak Yaqub, kita anak tok guru, kita sentiasa uh, duduk dengan ulama besar. Dan umur kita dah 40, 30, kita dah lama belajar agama dengan ayah kita. Ada orang dia terpedaya tuan-tuan sebab dia belajar agama lama. Daripada ulama besar yang kebetulan ayahnya sendiri. Nah sekarang beritahu saya. Ismail ada kesempatan tak belajar agama lama-lama di asrama penuh. Bersama dengan ayahnya dalam rumah di Makkah. Jadi apa agaknya yang boleh kita pelajari. Ia benar hajar main peranan sebenarnya. Hajar main peranan sebenarnya membesarkan Ismail alaihi salam. Tetapi ayat ini ayat ini menunjukkan Ismail alaihi salam sendiri struggle untuk faham tentang Tuhan, untuk faham tentang perjuangan membela kesucian Tuhan daripada fitnah syirik dan Ibrahim Ismail alaihi salam berjuang untuk faham cerita orang-orang yang sabar. Dia sendiri struggle walaupun tok guru tak ada. Walaupun asrama penuh sekolah agama tak ada. Walaupun ayah tak ada. Kat sini kita belajar apa tuan-tuan? Ni nombor empat kita nak belajar. Tidak semestinya kita lama belajar agama. Kita akan berakhlak. Akhlak ni dia perlu pada penghayatan, dalam hati. Bukan kuantiti informasi agama yang banyak. Bukankah kita belajar daripada Bani Israel? Apa masalah Bani Israel? Yahudi yang disebut oleh Al-Quran Ahlul Kitab. Ahlul Kitab. Ahlul Kitab. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin jangan jadi macam ahlul kitab yang kafir. Tapi Allah sebut ahlul kitab. Maksudnya apa? Mereka terpedaya dengan penguasaan kitab yang banyak tetapi tidak pun berakhlak. Mereka berbangga dengan informasi yang mereka hafal berjilid-jilid tetapi mereka tidak berakhlak. Mereka berbangga mereka boleh hafal banyak ayat-ayat Taurat tetapi satu ayat pun mereka tidak sentuh hati mereka. Mereka umpama himar yang memikul asfarah. Tidak ada langsung penghargaan kepada ayat-ayat Allah. Jadi ini nombor empat kita belajar. Keberagamaan tidak dinilai kepada berapa lama kau belajar di UIA, UKM. Ia penting sebab itu disiplin. Nak nilai orang ni ada disiplin yang baik dalam kefahaman agama, kita kena tanya, dia tu belajar berapa lama penting juga kita tanya sebab ini soal disiplin adakah orang yang selayaknya bercakap tetapi asas saya bercakap tentang asas tidak semestinya belajar agama lama ataupun belajar di tempat yang terbaik universiti yang mengajar agama tidak semestinya orang yang keluar daripada situ automatically orang yang kita kena ambil teladan sebab akhirnya anda kena perhatikan akhlaknya tutur bicaranya saya sendiri walaupun mungkin belajar agama lama. Ya, daripada sekolah menengah sampailah kepada peringkat sarjana muda dan sarjana. Tuan-tuan jangan ambil daripada saya perangai yang tidak baik. Seperti contohnya menyindir orang. Jangan. Hanya kerana saya belajar agama lama, lalu perbuatan menyindir itu menyebabkan anda rasa agama kata macam tu kot. Sebab orang agama cakap macam tu. Jadi saya rasa okey je kot. Ya, saya kebetulan uh, uh, apa ni, suka dengan ilmu yang disampaikan oleh uh, ustaz ni. Jadi apa jua yang ustaz ni buat adalah agama. Eh tidak. Tidak. Tidak semestinya segala apa yang keluar daripada mulutnya, lidahnya dan tingkah lakunya adalah agama. Agama ni mesti dinilai kepada sejauh mana perbuatannya, perkataannya selari dengan Al-Quran dan As-Sunnah. Wahyu yang Tuhan telah beri. Jadi ini nombor empat kita belajar hikmah daripada Ismail alaihi salam tidak membesar begitu lama dengan ayahnya berbanding dengan adiknya sendiri Ishaq alaihi masalam. Baik yang kelima mutiara yang terakhir ya. Eh terakhir pula dah ya. Uh, mutiara yang kelima lah. Saya ingat pukul 3 habis pukul 3 setengah. <laughs> Okey. Yang kelima sebelum saya buka mungkin ada soalan di Facebook ke apa. Kita cuba cukupkan tujuh. kita baru sampai lima. Yang kelima berdasarkan ayat ni apa kita belajar. Untuk kita dapat mutiara yang kelima ni kita kena tanya soalan. Kenapa Ibrahim alaihissalam meminta pandangan anaknya? Hmm meminta pandangan anaknya tentang kefarduan yang telah Allah beritahu dalam mimpi. Kenapa kena ada tiga kalimah ini? Fanzur mada tara. Bukankah ini perintah Allah? Sepatutnya tidak perlu dimesyuaratkan, disyurahkan, diminta pandangan. Ini perintah Allah. Jangan jadikan feedback daripada anak sebagai penentu nak buat ke tak nak buat. Tak boleh. Tapi kenapa Ibrahim alaihissalam berkata nak beri pandanganmu? Mana boleh anak bagi pandangan sehingga menyebabkan ayah tak jadi, tak boleh proceed dengan kefarduan, tak boleh. Perintah Allah, perintah Allah. Lalu kenapa Ibrahim alaihi salam tokoh besar yang kita jadikan uswah? Ya, surah Al-Mumtahinah telah umumkan dua insan bertaraf uswah, bukan hanya kedua. Uswah ni ada dua orang saja dalam Quran. Sallallahu alaihi wasallam surah Al-Ahzab dan Nabi Ibrahim alaihi salam surah Al-Mumtahinah. Seingat saya lah, saya betulkan saya kalau saya tersalah. So, usuah ni dia level lebih tinggi daripada kedua. Usuah ni adalah serba-serbi percakapannya adalah Ibrah. Teladan untuk kita. Jadi termasuk fanzur Tara adalah ayat Al-Quran yang ada faedah untuk kita. Allah tak nak hilangkan ucapan Ibrahim AS yang asal. Fanzur mazatara tu memang diungkapkan oleh Ibrahim AS dan Allah jadikan ayat Al-Quran. Sebab ada faedah, ada ibrah, ada kaitan dengan kamu. Benda ni hilang dalam pendidikan agama pada anak-anak. Jadi mari kita berfikir apa signifikan, apa hikmah Fanzur Madatara. Apa penting sangat Fanzur Madatara. Jadi nombor satu kita jawab, ini bukan mesyuarat. Itu nombor satu. Jangan kata Nabi Ibrahim sedang meminta pandangan anak untuk menentukan keputusan nak prosip, tak nak prosip korban. Bukan begitu. Ini bukan mesyuarat. Ini benda lain yang bukan namanya mesyuarat. Lalu kalau bukan mesyuarat, apa dia? Ada pelbagai pandangan dalam hal ini. Ya, Menarik bila kita baca tadabur para ulama. Ya, Bahkan untuk makluman dalam ilmu uh, al kiraat al-mutawatirah, Fanzur Madatara juga dibaca dengan Fanzur Madaturi. Ha, ini menarik. Madaturi. Ara. Ya. Uh, maksudnya, beritahu ayah apa yang diperlihatkan Tuhan kepada kamu. Subhanallah. Fanzur Madatara beritahu ayah apa pandangan kamu itu tara. Tetapi turi, ya, beritahu ayah apa yang diperlihatkan Allah kepada kamu. Kok-koklah kamu ada mimpi juga. Kok-koklah uh, ada uh, ada berlaku sesuatu yang menunjukkan adanya keselarian antara apa menimpa kamu 2 3 hari sebelum kita bertemu ni dengan apa yang menimpa ayah 2 3 hari sebelum ini. Tonton untuk makluman ini ara fiil mudhari ya bermaksud tikrar. Mimpi tu datang berkali-kali. Subila so, berkali-kali Ibrahim alaihissalam memahami itu memang wahyu daripada Tuhan bukan sekali kalau sekali berlaku inni raaitu ahada asyara kaukaban raaitu digunakan fi'il madhi tetapi bila, bila ara ia bermaksud Ismail anak ayah ayah nak bagi tahu kamu ni benda yang ayah alami tiga hari berturut-turut kemarin semalam ayah memang nampak dalam mimpi tu setiap malam ayah terbangun daripada hidup akibat daripada mimpi ni. Dan ayah nak bagi tahu kamu tiga kali, empat kali, lima kali mimpi tu konsisten. Konsisten ayah nampak dalam mimpi tu ayah dalam proses menyembelih kamu nak. Ayah mengasah pisau, ayah ikat tangan kamu, ayah ikat kaki kamu, ayah cabutkan baju kamu, ayah letak pipi kamu di atas batu di tanah ariah rebahkan kamu di atas tanah azbahuk yang juga fi'al mudhari' dan bukan fi'al madhi lalu kita memahami azbahuk dalam proses memutuskan kepala kamu daripada tubuh kamu mematikan kamu dengan cara sembelihan dan tidak berbunyi ayat al-Quran anni dhabhtuk anni dhabhatuka kerana kalau anni dhabhatuka fi al-madi bermaksud ayah melihat kamu dalam mimpi itu telah sempurna dikorbankan maksudnya putus kepala itu memang dalam mimpi tetapi al-Quran sangat teliti dalam menyampaikan cerita al-Quran menggunakan fi'al mudhari' bagi menunjukkan perbuatan itu dalam proses untuk menyembelih seakan-akan tidak ada sebarang keraguan proses itu memang untuk korban dan sembelih kamu Allah tidak paparkan putus kepala supaya tidak timbul perasaan berat hati dalam hati ayah bila nak menyempurnakan secara realiti perintah ini barangkali itu hikmahnya tetapi memang ayah tafsirkan mimpi ini adalah perintah Allah agar kamu dikorbankan kerana Allah Fanzur ماذا ترى jadi tuan-tuan kalau kita ingat uh, ustazah uh, ni fatimah mungkin ingat uh, zabahani juga ada dalam surah al-baqarah tetapi ada beza antara suara nabi ibrahim kepada nabi ismail dengan suara nabi musa dengan bani Israel. ingat tak masa allah perintahkan bani Israel untuk sembelih lembu Inna Allah ya'murukum an tadbahu bakara. Tapi kat sini tak ada uslub tu. Kat sini tak ada uslub. Inna Allah ya'muruni an adbaha. An adbahaka. Dia tidak begitu. Kalau begitu, maksudnya memang Allah perintah korban. Dan mimpi tu memang sempurna putus kepala. Tetapi ini arah. Nak ayah tengok berkali-kali dalam mimpi dan ayah meyakini inilah tafsirannya bahawasanya tafsiran mimpi ini adalah Allah memerintahkan ayah untuk sembelih kamu. Jadi ini tafsiran Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Dia ada beza antara dua ayat. Allah memang perintah dengan ini tafsiran ayah kepada mimpi ini. Kalau yang tadi memang direct Allah perintah untuk semelih lembu betina. Memang confirm daripada Allah. Yang ni ini tafsiran ayah. Dan ayah percaya ini perintah Allah. Dan Allah biarkan Ibrahim AS dengan tafsiran tersebut. Sebab apa? Sebab apa? Sebab nak capai motif al-bala' al-mubin. Al-bala' al-mubin ialah ujian yang berat. Ujian yang berat. Sebab itu baginda dikekalkan berpendirian begitu dan baginda dibiarkan menyuarakan pendirian itu tafsiran itu kepada anak dan Allah biarkan sebab nak capai motif ujian Bayangkan kalau Nabi Ibrahim alaihi salam diberitahu dalam mimpi itu yang proses menyembelih tu tak jadi akhirnya. Bayangkan dalam mimpi itu pisau tu telah tidak sampai ke leher Ismail dan rupanya pisau itu akan menghiris urat leher seekor kibas. Bayangkan dalam mimpi itu memang nampak Ismail tak jadi sembelih yang akan disembelih adalah kibas adakah capai motif ujian tak capailah motif ujian kalau full version dipaparkan kalau full version apa yang akan terjadi di masa depan dipaparkan tak capailah motif ujian dia macam uh, Allah beritahu kedudukan saya di syurga ke di neraka apa perasaan anda kalau Allah dah sebut dah kesudahan di masa depan, saya di syurga atau di neraka wal a'yadu billah. Capai tak motif ujian bila duduk kat dunia? Hmm, saya ni duduk kat dunia ni buat apa kalau saya dah diberitahu Allah syurga atau neraka? Kalau Allah dah beritahu saya syurga, saya duduk buat apa-apa pun tetap masuk ke syurga. Jadi kita tak buat apa-apa, tak capai motif ujian. Kerana Allah tak beritahu kesudahan kita lah. Dia adalah ghaibiyat. Lalu kita diuji kita berada dalam mood ujian dan kita berusaha untuk ke syurga dan menjauhi neraka. Sama juga dengan mimpi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi nampak dalam surah Al-Fatih Nabi nampak baginda menunaikan umrah baginda menunaikan umrah dengan aman damai muhalliqina ru'usakum dalam keadaan sempurna Nabi menunaikan umrah. Dan Nabi mentafsirkan mimpi itu, jom kita dengan 1,400 orang pergi ke Makkah tahun ini. Tahun saya mimpi ini tahun yang ke-6 hijrah. Betul kan? Saudara-saudari sekalian, Rasulullah terus semangat bawa para sahabat pergi ke Makkah pada tahun 6 hijrah. Allah biarkan Rasulullah dengan tafsiran tersebut. Sedangkan mimpi itu sebenarnya tidak full version. Tidak full version. Kalau full version, Mimpi itu, umrah itu akan didahului dengan hudaibiyah. Baru full version. Dalam mimpi itu Rasulullah nampak ada masalah kat hudaibiyah. And then, barulah dapat tunaikan umrah dengan aman damai. Pemimpin Makkah tak berani nak touch para sahabat menunaikan umrah. Tapi Allah memilih babak tertentu untuk dipertontonkan dalam mimpi untuk tujuan menguji. Allah nak uji Nabi. So Allah biarkan Nabi dengan tafsiran. Mimpi ini mudah-mudahan terjadi pada tahun 6 Hijrah. Tetapi akhirnya ada masalah di Hudaybiyah. Ada masalah di Hudaybiyah anda sudah maklum. Dan Nabi patah balik ke, ke Madinah. Para sahabat kurang senang dengan keputusan itu. Bahkan Umar Al-Khattab berkata, Ya Rasulullah, bukankah engkau berkata engkau bermimpi? Dan engkau benar dalam mimpi engkau. Mimpi engkau itu wahyu, wahai Rasulullah. Lalu kenapa kita patah balik Madinah? Bukankah mimpi kamu itu benar? Lalu Rasulullah jawab. Tetapi aku tidak beritahu mimpi itu akan terjadi pada tahun ini. Dan ternyata mimpi itu terjadi pada tahun tujuh hijrah. Subhanallah. So mimpi itu tidak full version. Kalau full version memang diberitahu tujuh hijrah. Kalau diberitahu tujuh hijrah, Memang tak bergeraklah 1,400 orang pada tahun 6 hijrah. Kerana tidak diberitahulah Rasulullah bergerak beramai-ramai. Sebab Allah nak Hudaybiyah tu berlaku. Allah nak Hudaybiyah ni menguji para sahabat. Sebab Allah nak turunkan satu ayat Quran, satu surah yang mengajak umat Islam tentang disiplin ketaatan kepada pemimpin walau dalam perkara susah. So the best situation, the best tempatnya adalah Hudaybiyah. Tu Allah Ta'ala punya perancangan tu. Subhanallah. Jadi kembali kepada fanzur madatara. Mengapa agaknya Ibrahim Alaihissalam bertanya kepada Ismail? Baginda bertanya bukan untuk mesyuarat. Sebab Ismail setuju, Ismail tak setuju. Baginda terkenal dengan track record yang cemerlang. ya, Iaitulah bergegas mentaati perintah Allah. Tidak pernah berkompromi. Walaupun dihumban ke dalam api, Baginda sanggup. Itu bukti nombor satu. Demi agama, demi Tuhan, Baginda sanggup mati sanggup dihumban ke dalam api oleh Namrud. Tinggalkan anak bini di padang pasir itu bukti yang kedua. Baginda memang track record cemerlang dalam mentaati perintah Tuhan. Jadi dalam hal ini pun baginda tetap boleh melakukan insya Allah untuk sembelih anaknya sendiri kerana Allah. Tetapi kenapa Fanzur Madhattara? Sebab para ulama ya ada menyebutkan penting untuk ibadah ini pahalanya bukan saya saja dapat sebagai ayah anak pun dapat pahala jadi untuk tahu adakah anak ini dia nak pahala ataupun tidak aku kena tanya dan dia kena cakap kalau dia diam aku tak tahu kalau dia diam aku risau dia menghadapi perintah Tuhan dengan keterpaksaan once keterpaksaan dia mati sia-sia dia tak dapat ganjaran syahid sebab dia ada sifat terpaksa tak ada pilihan jadi aku tak nak anak aku ni mati yang tidak menyebabkan dia mendapat pembalasan besar di hari pembalasan jadi that's why Allah jadikan ayat Al-Quran. Ibrahim alaihi salam bertanya. Sebab jawapan anak akan menentukan. Jawapan anak akan menentukan. Dia nak share tak dengan ayah pahala? Dia nak share tak dengan ayah pahala? Dia nak bertemu balik tak dengan ayah di syurga Firdaus? Bayangkan kalau ayah tanya dan anak jawab, ayah beri saya masa saya masih lagi remaja. Saya ada masa depan. Berikan masa kepada saya, ayah. Kalau anak jawab macam tu, fahamlah Nabi Ibrahim. Fahamlah Nabi Ibrahim AS. Ya? Bahawasanya, anaknya masih mencintai dunia. Dan melepaskan peluang untuk ke syurga yang paling tinggi. Kerana mematuhi perintah Allah. So ayah mungkin tak jumpa kamu lah. Dekat syurga Firdaus nanti. Sebab jawapan kamu nunjukkan. Kamu tidak bersedia. Apatah lagi. Apatah lagi kalau anak jawab. Ayah. Saya takkan ikut perintah ayah kali ini. Minta maaf. Ini sudah melampau. Kalau anak jawab macam ni. Fahamlah Nabi Ibrahim AS. Ini bukan anak yang dia doa. Sebab anak yang baginda doa, Rabbi habli minas salihin. Minas salihin. Tapi anak jawab dengan jawapan yang tak salih. Jadi Allah mudah-mudahan akan gantikan dengan anak yang baru selepas pengorbanan ini dilakukan. Tetapi ternyata jawapan anak menunjukkan Doa Ibrahim telah dimustajabkan Allah. Doa Nabi Ibrahim pada ayat 100 telah dimustajabkan Allah dengan jawapan anak. Muju Nabi Ismail, eh, maaf, muju Nabi Ibrahim tanya, "Fanzur madatara?" Ma dengan jawapan anak, Ibrahim bersyukur pada Allah, "Inilah anak yang kau kurniakan sebagai salih. Walaupun mungkin umurnya tidak panjang, Namun syukur pada Allah kau telah kurniakan aku anak. Aku sangat hargainya wahai Allah walaupun umurnya tidak panjang. Yang ini barangkali yang bermain dalam fikiran Nabi Ibrahim kerana mentafsirkan mimpi tersebut sebagai kematian anaknya. Ya, Jadi itu yang kelima penting untuk ada unsur. Uh, okay, ini ini dia punya pengajarannya. Penting untuk kita ada uh, two ways communication dalam mendidik agama. Ha, itu saya punya word saya rasa yang sesuai. Two ways communication dalam membesarkan uh, pendidikan agama pada anak. Apa maksud two ways communication? Benda yang yang selalu disebutkan. Ya. Yeah. Didik agama ni dia tak boleh sekadar nak solat. Benda ni fardu. Ayah mak ni tak pernah tinggal solat. Kalau terlepas pun kena qabar. Yang kamu ni kenapa tak rasa bersalah ya? Yeah? bila dah masuk waktu, dah nak luput waktu, masih tak semayang. Ya, kita kena tarbiah anak dengan unsur yang tegas. 10 tahun kena rotan. Tetapi, kita juga kena ingat Ibrahim AS mengajar kita penting dalam mendidik anak salat fangzur mada tara. Maksudnya apa? Two-way communication. Uh, uh, contoh, uh, Fatih, uh, boleh bagi tahu dekat Abi kenapa Fatih solat tadi? Abi nak dengar. Abi nak dengar. Kenapa solat? Sebab tu lepas maghrib kita buat sembang-sembang dengan anak-anak kita. Ya, uh, apa yang berlaku hari ni dekat sekolah? Apa yang yang baik-baik berlaku kat sekolah? So bila anak kita cerita, Saza Fatma, bila anak kita cerita yang baik-baik berlaku kat sekolah, sebab tu kita solat tadi. Ha, uh, sebab tu kita solat tadi. So anak tu sharing dulu dia punya madatara dia. Lepas tu kita simpulkan sebenarnya yang baik-baik tu Allah yang bagi tau. That's why kita solat. That's why kita solat. Sebab kita nak terima kasih pada Allah. Dia bagi banyak kebaikan kat kita kat sekolah tadi. Yang tak baik tu tak apalah. Kita ubah. Tapi yang baik-baik tu banyak. Jadi penting kita besarkan anak dengan why. Bukan hanya dengan how. How macam ni cara solat nak. Ikut SOP yang Tuhan beri yang Nabi bagi tahu. Tetapi kita juga kena besarkan anak dengan why. Kenapa kita semayang agaknya? Boleh bagi pandangan tak? Fatihah, Fatih, Farahi. Bagi pandangan. Ayah nak dengar. Kenapa? Kenapa ayah nak pergi haji tahun depan? Contoh je lah. Contoh je kan. Kita kena sembang dengan anak. Kita jangan doktrin. Ini kewajipan agama. Kamu jangan banyak tanya. Jangan macam tu. Ini bukan Ibrahim AS. Ibrahim alaihi salam dia ada agenda fanzur madatara. Ya. Apa pandangan kamu? Kamu rasa kenapa? Kenapa penting uh, kita uh, korban uh, 10 Zulhijjah ni? Kita kena keluarkan 400 500 RM untuk kita korban dalam negara ke luar negara ke. So, kita kena sembang dengan anak-anak. Agaknya kenapa abi transfer online ni, uh, Fatih? Kamu rasa kenapa? Ha. Kita bincang. So, anak tu akan membesar dengan minda. Minda yang... Eh, boleh dia tanya soalan rupanya. Eh, boleh dia bagi pandangan rupanya. So, anak tu tidak membesar dengan minda keterpaksaan. Dia panggil Islam tradisi. Islam tradisional. Tetapi Islam yang... Anak-anak kita akan membesar adalah Islam yang mereka cari. Mereka rasa uh, hikmah-hikmahnya. Yeah? Jadi penting pendekatan fangzur mazatara. Itu uh, lima mutiara tadabbur kita dapat pada hari ini. Saya rasa uh, ada satu lagi tapi tak apalah Ustazah. Saya nak bagi peluang kalau-kalau Ustazah ada menemui soalan ke daripada rakan-rakan yang menonton. Saya pun tak tahu berapa view di Facebook dan kalau mungkin ada soalan ada komen ustazah boleh bagi tahu. So 15 minit tu boleh kita gunakan untuk uh, lihat soalan-soalan. Kalau tak ada saya nak uh, cukupkan 7. Uh, kalau tak tak cukup pun tak apa. Uh, banyak ni tak penting. Yang penting boleh diamalkan walaupun 5. Ha. Uh, Alhamdulillah yang sedang menonton sekitar 200 lebih orang tadi Ustaz. Masya ah, Allah ramai. ramai. 50 Alhamdulillah. lebih Alhamdulillah. je petang-petang macam ni. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Terima kasih. Barakallah fikum. Terima kasih semua. Yang saya, saya tak ada perasaan lagi soalan-soalan tu. Dalam Kalau tadi, Ustaz ya. nak share insyaAllah boleh lagi. Ada lagi masa insyaAllah. Okay. Insya Memandangkan tidak ada soalan. ya. Uh, komen ataupun pandangan ada ke Ustazah? yang berkongsi pandangan yang berbeza ke ada Adik. yang ada yang mencatat nota lah, ustaz mencatat nota terima kasih ustaz. terima kasih sudah sudah kena sebut nama tu siapa-siapa yang rajin catat nota tu petang-petang macam ni ha, boleh catat antara, nota tu luar biasa lah. antaranya ummu adam masya-Allah Masya Ummu Adam, adam ha. bagus ini antara yang saya nampak uh, sangat Terlalu, rajin, kan? rajin rajin hati. dan rajin mencatat Ummu Adam Balkis, puan balqis puan abidin Balqis abidin masya-Allah Okey, kalau begitu uh, kita fokus kepada mutiara tadabur yang keenam. Mutiara tadabur yang keenam adalah kalimah. Insya Allah. Insya Allah. Perasan tak Nabi Ismail? Dia telah jawab ayah akan mendapati saya dari kalangan orang-orang yang sabar. Insya Allah. Betapa besarnya kalimah. Insya Allah. Bagi kita kecil je ke kadangnya. Kita sebut di mulut tanpa sedar betapa besarnya makna kalimah itu. Ya. Perkataan insya-Allah ini ada dalam surah Al-Kahfi. Seminggu sekali kita lalu cerita penting sebut insya-Allah bila bercakap tentang hari esok. Nabi Musa pun sebut insya-Allah tetapi terlupa dalam surah Al-Kahfi. Jadi berhentilah jadikan insya-Allah hanya adat di mulut tanpa rasa dalam hati insya-Allah artinya kalau Allah kehendaki kalau Allah izinkan untuk saya dikurniakan sabar pada esok hari saya akan jadi orang yang sabar kalau Allah tidak izinkan rezeki yang bernama sabar ini jatuh ke dalam hati saya. Saya takkan sabar. Kesabaran itu hanya daripada Allah. Rabbana afriq alayna sabra. Afriq artinya limpahkan daripada atas ke bawah. So sabar ini daripada Allah. Ya benar. Sabar ni kita kena usaha. Sabar ni kita kena usaha tetapi ada satu lagi kategori sabar yang Allah kurniakan pada orang-orang yang dia pilih. Itulah yang disebut sebagai sabrun jamil, sabar yang indah. Tak semua orang dapat sabar yang indah. Tuan-tuan tahu tak apa maksud sabar yang indah? Dan apa beza dengan sabar aja? <tuh> sabar yang indah adalah anda percaya semua ini akan berkesudahan dengan keindahan. Noktah kepada kesulitan ini adalah kesenangan. Anda ada percaya di penghujung terowong gelap ini ada cahaya. Selepas malam gelap gelita, fajar akan menjelma. Ini sabar yang indah. Anda percaya anda akan dapat melihat Yusuf alaihi salam walaupun sekarang anda buta. Ini sabar yang indah. Dalam perkataan mudah anda ada sangka baik pada Allah. Ketika anda bersabar, anda tidak ucap perkataan-perkataan yang menunjukkan putus asa. Anda jaga lidah anda, anda zip mulut anda daripada bercakap yang tidak baik tentang rencana Allah. Contoh orang yang tidak Bersabar dengan sabar yang indah adalah dalam hatinya dia berkata kenapa saya tidak orang lain. Dalam hatinya dia berkata kenapa sekarang kenapa tidak waktu lain. Semoga Allah pelihara kita daripada orang-orang yang berkata dalam hati tanpa sifat sabar yang indah. Jadi mohonlah daripada Allah wallahul mustaan kata Nabi Yakub. Allah bantu aku. Iyyaka nasta'in. Kurniakan aku an'amta 'alaihim. Apa yang pernah kau kurniakan pada orang-orang terdahulu? Kau pernah kurniakan sabar yang indah kepada Nabi Yaqub. Kau pernah kurniakan sabar yang indah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya apa? Kau pernah kurniakan kemampuan untuk kekal bersangka baik kemampuan untuk tetap mengukir senyuman walaupun musibah di depan aku akan disembelih oleh ayah tetapi aku percaya sembelih itu bukan noktah ia bukan noktah dia hanya koma je dia koma noktahnya adalah syurga noktahnya adalah berita gembira insyaallah ayah saya percaya ada berita gembira Allah akan saya minta saya akan minta pada Allah Malam ni saya akan minta pada Allah, agar Allah kurniakan saya sabar dengan sabar yang indah bila pisau sudah menghampiri urat leher saya. Sekarang saya mungkin semangat sebab saya tak nampak lagi pisau tu. Tetapi ketika saya boleh dengar bunyi ayah asah pisau. Ketika ayah telah tambat tangan dan kaki saya. Ketika ayah sudah cabut baju ayah takut terkena darah melekat di baju apa perasaan mama nanti bila nampak darah di baju ayah darah anaknya sendiri bila pisau tu dah kena leher ni saya risau saya akan suruh ayah berhenti saya risau saya dah tak sabar that's why saya akan mohon pada Allah malam ni dan sampailah perintah Allah ini dilakukan saya akan terus berzikir agar Allah kurniakan saya kemampuan untuk bersangka baik sampai saya menghembuskan nafas terakhir. Sampai saya menghembuskan nafas yang terakhir. Inilah sifat merendah diri Ismail kepada Tuhannya. Ya. Kekadang kita ni dalam kursus-kursus yang full house. Kita mudah je kata perjuangan nak nak kaya ni kena sabar ya. Sabar macam saya. Ah, oh, sabar macam saya. Siapa yang bagi sabar tu pada kamu? Sampai kamu berjaya. Jangan tak nampak Tuhan. Kadang-kadang kita boleh sabar dalam buat tesis. Kita boleh sabar mengharungi pelbagai cabaran dengan anak yang ramai. Ya, dan musim haji ini banyak ujian kesabaran akan menimpa kita. Tetapi tidak sedikit ya rakan-rakan kita yang sudah pergi pada usia muda. Alhamdulillah. Memang kena pergi pada usia muda. Ya, rakan-rakan saya ramai yang pergi, yang sudah bertolak, yang bertolak malam ni pun ada pergi pada usia muda supaya dapat grab sebanyak mungkin mutiara. Ha daripada kembara ya menjiwai perjuangan Nabi Ibrahim di tanah suci Makkah rukun Islam yang kelima. Jadi itu yang keenam hebatnya kalimah insya-Allah. Yang ketujuh dan terakhir kalau uh, boleh kita lengkapkan tujuh Sebaik-baik pendidikan adalah menyebabkan murid itu dapat bercakap dengan berani dan menegur. Ha. Bagi saya kayu ukur pendidikan yang baik adalah bila anak murid kelihatan lebih baik daripada cikgunya sendiri. Dia boleh melihat sudut pandang yang berbeza seperti Nabi Sulaiman berbeza pandangan dengan ayahnya dalam surah Al-Anbiya. Ya. Kekadang kita tak boleh terima ada anak murid tak ikut skema kita. Skema jawapan kita. Tak memenuhi expectation kita. Dia tak dengar pun saya mengajar dalam kelas. Dia buat hal lain. Kita terus jadi macam tak sedap. Tak sedap hati. Cuba lihat dari sudut pandang berbeza. Mungkin dia tak boleh jadi macam kamu. Kot. Dia ni boleh jadi orang lain. Dia memang tak perlu jadi macam kamu. Tempatnya mungkin di lain. Bukan di sini barangkali. Karakter dia memang karakter yang menyebabkan dia kena jadi pahlawan dalam bidang lain. Tak semua orang perlu jadi pahlawan macam kamu. Jadi, pendidikan ini mesti melahirkan keberanian. Kenapa saya kata begitu? Sebab mari kita zoom kepada qala ya abati faal ma tu'mar. Ini adalah satu jawapan anak yang menegur ayahnya subhanallah. Teguran yang pertama adalah ifaal. Ifaal maksudnya jangan fikir panjang ayah. Lakukan dengan bergegas, jangan beri masa. Yang kedua, anak kata if'al ma tu'mar. Anak bukan kata if'al ma dhatara. Buat apa yang kamu telah. Kejap saya ada emergency jap, Ustazah. Okey, <laughs> sebentar. Maksudnya? Sementara kita menunggu Ustaz Syahari, mungkin ada yang ingin bertanya soalan, nanti boleh type di ruangan komen insyaAllah. Eh. boleh type di ruangan komen, tapi tulis dulu dekat depan sekali tu soalan. Eh. Supaya kita boleh uh, fokuskan kepada soalan-soalan yang ditanya lah. Sebab mungkin kadang-kadang ada yang menaik nota-nota kan. Ha, jadi supaya tak keliru dengan soalan-soalan, so mungkin boleh type soalan di depan tu dan uh, boleh type lah soalan tersebut insyaAllah. Kita di mana tadi? Uh, kita di keberanian. Ah keberanian. Okey, kembali pada ayat tadi saya nak habiskan. Okey, di mana si anak ini sendiri mengingatkan ayah dengan penuh kasih sayang. Ya, ayah, tolong jangan lihat saya dalam hal perintah Allah sebagai anak. Ayah kalau tengok saya sebagai satu-satunya anak ayah, cara ayah lihat tu akan membebankan ayah untuk melakukan dengan segera. Ayah tolong tengok saya sebagai pinjaman Allah kepada ayah. Saya datang daripada Allah, saya boleh dikembalikan kepada Allah pada bila-bila masa. Mungkin ayah rasa saya tidak patut mati dengan cara sembelih. Tetapi kalau dah ajal maut ayah saya boleh mati di tengah jalan pada hari yang sama yang saya patutnya disembelih. Kita hidup tak boleh lari daripada maut. Semuanya sudah ketentuan Tuhan. Dan ini peluang untuk saya dapat sebaik-baik bentuk kematian. Saya risau saya tak dapat peluang ini lagi di masa akan datang. Ini tawaran ke syurga Firdaus. Dan ayah nak saya delay daripada menerima tawaran ini. Subhanallah. Seolah-olah sampai ke tahap itu si anak ni mendidik. Saya tak boleh bayang macam mana karakter hajar. Sebenarnya bila saya tengok karakter Ismail alaihi salam ni ustazah. Saya nampak itulah karakter mama dia sebab dia membesar dengan mak dia. Hmm. Macam mana jadi orangnya berani sebab Hajar ni ada cerita tentang Mesir kalau kita baca hadis sahih tentang beliau dihadiahkan oleh Firaun di sana dalam peristiwa yang membabitkan Sarah, Sarah pun berani, Hajar pun seorang yang berani. Uh, jadi itulah antara tujuh mutiara tadabur Yang dapat kita pelajari Saya harap adalah kalangan pelajar-pelajar Penonton-penonton Yang boleh recap balik uh, Tujuh yang telah saya sebutkan tadi yeah, Saya spontan je sebenarnya tak catat kat mana-mana pun Just sebut apa terintas Rupanya cukup tujuh Alhamdulillah Itu saja Ustazah, terima kasih Alhamdulillah, jazakallah khairan Ustaz Buat untuk... anti-minah ahli jazak Uh, untuk tujuh poin yang sangat berharga tadi sebenarnya tujuh poin tu sebenarnya kalau kita akronimkan boleh jadi Ibrahim tu ustaz kan tapi saya tak sempat Subhanallah <laughs> Lepitilah oh, tadi uh, apa apa Kalau jumpa ke Kalau Ibrahim tu tujuh tujuh huruf kan jadi kita boleh <laughs> oh, Ustaz kena create tu ustaz saya kena create nanti tu ha, insyaallah Mudah insya kita start. tunggu nanti <laughs> Okey uh, jazakallah khairan untuk penyampaian tadi ustaz sangat sangat lah. dan ustaz sebut tentang Hajar tadi tu apabila Nabi Ismail ni membesar dengan ibunya kan kita tengok kualiti ibu dia selepas ibu dia. mungkin ditarbiah oleh suaminya yang sangat hebat juga kan masya-Allah betul. betul itulah kualiti seorang isteri yang bagus dan yang melahirkan anak yang bagus masya-Allah dan ada soalan ustaz yang ditanya oleh Wan Zalila dia bertanya tentang dalam menghadapi satu-satu ujian hidup, bagaimanakah kita nak tahu yang mana satu uh, yang mana satu kisah atau ayat dalam Al-Quran yang merupakan hidayah atau petunjuk pada kita dalam menghadapi ujian itu? Uh, macam tu? Mungkin Ustaz boleh respon. Soalan yang bagus. Uh, kita ada dua pilihan. Kita ada dua pilihan. Pertama uh, kita fokus uh, pada surah. Uh, tertentu. Yang kedua random. Hmm. Okey. Yang pertama tu dia perlu kepada kita tanya para asatizah yang memang uh, mahir dengan ilmu al-Quran dan tafsir. Ustazah, ustaz saya ni uh, lemah semangat kerana baru kehilangan suami. Boleh tak Ustazah recommend Uh, surah mana yang ada sifat macam saya. Jadi asatizah As para ulama dia akan tahu kisah mana yang terbaik. Ya mungkin kisah Maryam alaihi yang tidak dikurniakan Allah uh, suami, bahkan tidak pernah didekati lelaki tetapi kuat dan tabah. Mungkin kisah isteri Imran. Jadi kita kena tahu tema ayat-ayat tu ataupun tema surah tu. Bila kita tahu tema ataupun dia punya sebab-sebab uh, ayat tu turun kepada nabi hmm. barulah kita boleh kiaskan dengan sebab-sebab a -sebab, uh, kita perlukan ayat tu dalam konteks kehidupan kita. Ya random ni maksud saya bukan garpu talah. Hmm. <laughs> ya random ni maksud saya kita kekadang uh, baca Quran ni secara halaman ke halaman. Uh, kita memang ada bacaan kita hari ni, halaman ni, esok halaman seterusnya. Jadi kita memang tak fokus pun uh, ayat mana ada tema sakit dekat hati. Kan, ataupun tersakiti, dikhianati. Kita memang akan baca halaman tu. Tapi kita tak tahu pun dalam ayat tu ada ke tak ayat-ayat untuk menyebabkan orang yang dikhianati ni boleh pulih semula. So tak apa, anda ambil je halaman tu. Anda ambil je halaman tu dan anda cuba baca. Al-Quran tidak pernah mengecewakan. Allah Subhanahu Wa Taala akan beri hidayah bila kita bersungguh nak cari hidayah. Allah tak bagi hidayah pada orang tak bersungguh cari hidayah. Sekadar-sekadar baca, sekadar baca dan tak ada keinginan nak cari petunjuk. Memang tak dapat. Eh? Hmm. Kalau sekadar mindanya adalah minda untuk dapat pahala. Sekadar bacaan. Sehingga sekadar jadi rutin. Tetapi kalau kita berdoa pada Allah, Ya Allah, saya hari ini kena baca halaman 14. Malam halaman 13. Saya dah tak tahu nak baca mana dah. Tuhan, saya ada masalah besar. Bantu saya adalah petunjuk. Sekurang-kurangnya ada satu kalimah pun tak apa dah. Dan kalimah tu nama engkau. Mudah-mudahan bila aku jumpa nama engkau dekat muka surat ni, dia memberi aku kekuatan. Ha, itu yang maksud saya random tu. Kita ya. tak plan pun kat mana ayat yang akan beri kekuatan. Tapi bila kita baca, eh, ada nama Allah ni lah. Ada kalimah ni lah. Kita pun beli tafsir sedikit. Hmm. Kita pun guna Quran Haif ke contohnya. Ataupun uh, beli uh, tafsir tertentu yang mudah untuk difahami. Eh macam kenalah dengan situasi saya. Alhamdulillah lah. Rezeki lah masa tu. Hmm. Ha? Jadi ada dua pilihan. ya Sama ada tematik. Tanya Satizah. Ataupun teruskan bacaan anda pada mana-mana halaman yang sudah anda biasa lakukan. Cumanya anda baca dengan penuh keinginan untuk dapat hidayah. InsyaAllah. Hmm, InsyaAllah. Ada satu lagi soalan Ustaz. Uh, daripada Afizul Adib, dia tanya, 13 tahun pendidikan dengan Ibunda Hajar sahaja, apakah Nabi Ibrahim tidak terlibat sepanjang 13 tahun? Ada petunjuk ke bagaimana Hajar ni mendidik Nabi Ismail? Soalan yang bagus daripada uh, Ustaz Afizul Adib. Ya. Hmm, InsyaAllah Ustaz. Uh, Uh, apa uh, bagaimana ya ada tak cerita-cerita sepanjang 13 tahun uh, Hajar membesarkan uh, Ismail alaihi salam alaihi masalam uh, dan ada tak uh, panggilan telefon daripada suami di Palestin WhatsApp spatah dua <laughs> jadi saya tak tahu nak jawab sebab saya tak ada maklumat. Melainkan maklumat yang saya baca memang tidak ada sebarang hubungan. Melainkan kepatuhan pada perintah Allah, aku di Palestin, Hajar Ismail di Makkah. Ya, nak berhubung pun tak ada nak berhubung. Terlalu geografi itu memisahkan. Ujian daripada Allah. Ya. Jadi uh, saya tak jumpa uh, sebarang hadis yang menunjukkan antara 13 tahun ini Ibrahim AS ada berkunjung. Yang ada adalah hadis, uh, saya terlupa takhrisnya, iaitulah Ibrahim AS ziarah lagi Makkah tetapi Ismail sudah berumah tangga. Yang tu ada. Cerita Nabi Ibrahim beri isyarat untuk tukar pintu, ha, itu dia punya cerita dia. Uh, tetapi cerita sebelum baginda berkahwin dibesarkan oleh maknya yang tu saya tak jumpa lagi. Jadi setakat yang saya faham, setakat kefahaman saya memang hajar jiwa dia survival. Dia memang uh, survive. Dan kita kena percaya uh, Hajar dan Ismail tidak sendirian lah. Memang sudah ada tamadun. Sudah ada komuniti. Sudah ada masyarakat. Kerana hadis air zam, zam di mana orang Arab datang berhimpun di situ. Sebab itulah Nabi Ismail digelar sebagai Abul Arab, bapa kepada bangsa Arab. Sebab di situlah bangsa Arab bermula. Wallahu a'lam. Okay, Jazakallah khairan Ustaz untuk jawapan tadi uh, Saya nampak dah tak ada dah Soalan-soalan yang ditanya uh, InsyaAllah moga-moga semua uh, uh, yang Apa yang Ustaz kongsikan tadi Difahami dan jika ada yang nak Tanya lagi Ustaz mungkin boleh PM sendiri Di Facebook Ustaz insyaAllah Kalau ada kesempatan insyaAllah insya um, Dan kita dah Uh, oh ada satu lagi soalan Ustaz. Macam mana Ustaz kita mm -hmm. boleh raikan satu lagi ke last eh insyaallah? Boleh boleh boleh. Insyaallah boleh. Insyaallah insya Ustaz, jika dalam berdepan dengan sesuatu ujian besar dan belum jua berakhir hingga kadang-kadang rasa putus asa, adakah kita patut berdoa dikurniakan jalan keluar atau dikurniakan hati yang lapang, sabar dan redha? Adakah doa yang terbaik pada pandangan Ustaz? Okey, uh, siapa yang bertanya ni? Ada uh, Puan Siti Soliha. Siti Salihah ya. Barakallahu fiik. Uh, saya punya pandangan kita kena berdoa dengan kedua-duanya sekali. Kita kena berdoa dengan kedua-duanya sekali. Yang pertama kita mohon agar Allah kurniakan kita sabar yang indah. Allahumma afri 'alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Allah kurniakan saya sabar dan ketetapan hati supaya musibah ini menjadi sebab untuk saya memuji kamu dan bukan mengejimu. Musibah ini adalah sebab untuk saya a uh, memperelokkan sangka baik saya kepada kamu dan bukan sebaliknya sangka buruk kepada kamu jadikan musibah ini sebagai asbab untuk bertambah-tambah pahala saya. Itu nombor satu. Nombor dua, mohon pada Allah agar kurniakan kesihatan seandainya sekarang sakit. Kurniakan kemurahan rezeki seandainya sekarang ini miskin. Kurniakan jalan keluar, wahai Allah, agar aku semakin dekat dengan kamu. Ha, jadi kita jangan hanya minta agar Allah keluarkan tanpa menyebut matlamat dikeluarkan daripada masalah tu. Jadi Allah kurniakan saya ialah uh, Nabi sendiri mohon agar Allah keluarkan baginda daripada sifat-sifat uh, negatif. Jangan biar duduk lama dalam sifat negatif ni. Tolong keluarkan. Saya nak keluar ni. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan. Wa'udhu bika minal ajzi wal kasal. Wa'udhu bika minal jubni wal bukhl. Wa'udzu bika min ghalabati ad-dain wa qahri rijal. Keluarkan aku daripada sifat berhutang. Ya kita ada banyak hutang ni. Orang yang kita berhutang tu dah minta dengan kita. Yelah kita kena minta pada Allah agar kita sabar. Tetapi kita kena minta juga jalan keluar sebab Nabi minta jalan keluar. Tetapi jalan keluar tu ya Allah murahkanlah rezeki supaya saya saya dapat bayar hutang. Tetapi kena ada matlamat. Agar orang senang dengan saya bila hutang dah tak ada orang boleh datang dekat dengan saya dan tidak membenci saya sebab saya nak sampaikan Islam. Macam mana saya nak sampaikan Islam pada pemutang-pemutang ni kalau saya pun tak bayar hutang. Jadi kita always kaitkan matlamat kita itu dengan bakti kepada agama. Kaitkan matlamat keluar daripada musibah ni dengan nak dekat dengan Tuhan. Biar ada matlamat dia, biar ada dia punya uh, dia panggil eh uh, matlamat taqarrub dia, kurban dia tu. Insya-Allah. Masya Allah. Jadi dua-dua lah kita minta. Hmm. Okay. Uh, jawapan yang sangat tepat oleh Ustaz. Untuk soalan tadi, Alhamdulillah kita semua pun dapat manfaat daripada so daripada soalan-soalan yang ditanya. Jadi saya nak ucapkan terima kasih kepada Ustaz Syahari Abdul Rahman untuk Uh, perkongsian tadi masya-Allah dan ada beberapa pengumumanlah yang kami nak beritahu uh, jemput dapatkan juga buku terbaru Ustaz Syari Abdul Rahman ni di bawah teduhan kisah Zulqarnain eh di bawah teduhan kisah Zulqarnain, okay? teduhan kisah Zulqarnain. buku ni sangat membantu uh, apabila kita baca surah al-kahfi pada hari Jumaat tu uh, saya pun uh, apa kita nak baca surah al-kahfi kadang-kadang kita Uh, perlukan bimbingan, kan? Uh, kita perlukan bimbingan, kita perlukan tadabur mungkin daripada Ustaz melalui buku ni tentang kisah Zulkarnain, kan? Sebelum ni mungkin uh, susahlah nak jumpa ataupun saya tak jumpa lagi lah uh, tadabur yang baguslah tentang kisah Zulkarnain ni dan ustaz apabila menulis dia, dia masya-Allah apabila ustaz tulis tu membantu kita lah sebenarnya untuk tahu kisah Zulkarnain ni dan tadabbur tentang kisah beliau kan. Jadi boleh dapatkan kami dah letak link di uh, di ruangan komen dan juga ada satu lagi buku kalau kita perasan semasa pesta buku hari tu buku Faini Qarib. ustaz Syahri pun ada tulis tentang buku Faini Qarib sebelum kelas Alam Tara hari tu kan masya-Allah. Hmm di buku fa'ini qarib ni adalah buku sinopsis 30 juzuk al-Quran oleh Ustaz Fakhri Fazli dia seorang duta jejak tarbiyah jadi buku ni insyaallah membantu juga dalam kita tahu dalam surah-surah tu ada dalam juzuk-juzuk tu ada tentang kisah apa dan sebagainya so sangat membantu buku boleh dapatkan di link yang dikongsikan dan yang terakhir juga kita dah nak Uh, mendekati ibadah korban kan jadi sesiapa yang belum lagi daftar korban mungkin boleh je daftar di mana-mana sahaja dengan ustaz Syari pun ada juga uh, ada juga yang ustaz iklankan dan juga kami Mutiara Tadabbur pun ada juga yang kami iklankan iaitu korban bersama Akikah Center uh, kan kalau pernah dengar Akikah Center link pun saya dah kongsikan uh, di situ tapi ada uh, ada kambing sajalah uh, tak ada lembu uh, so kambing korban di Mekah 499 ringgit seekor kambing uh, jadi jemputlah kalau siapa yang masih belum lagi daftar okay? Kalau dah daftar di tempat lain Alhamdulillah kita moga-moga Allah menerimalah ibadah korban kita Pada tahun ini insyaAllah Dan kalau yang tak daftar lagi tu, Berazamlah insyaAllah untuk kita Sama-sama buat ibadah korban Yang datang setahun sekali insyaAllah Dan nantikan juga program-program Mutiara Tadabur akan datang insyaAllah Mungkin kita boleh jemput lagi Ustaz Syahari MasyaAllah petang ni saya pun sebenarnya tak sihat kan tapi masya Allah dengar tak ada bu ustaz pada petang ni ni rasa macam lupa dah, uh, apa tak sihat Allah tu kan Akbar. padahal semalam muntah kan tadi pun yeah. baru pergi klinik masya Allah terima kasih atas doa ustaz pada sebelum kelas tadi alhamdulillah jadi uh, itu sahaja daripada kami kami mohon maaf atas kekhilafan uh, kekurangan sepanjang kelas ni jazakallah khairan ustaz semoga Allah Sama -sama mudahkan urusan ustaz, ustaz insya Allah kita. Ya. jadi kita tutup kelas kita dengan suratul ans dan tasbih kafarah subhanallah Oke okay, jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh